Welcome back to my channel Izwa.my. Okay, dah berapa hari Izwa tak buat makeup tutorial kan? Actually, Izwa start Waterfalls lagi. Hari ni dah hari keempat. So, hari the first 3 days tu struggle sikit lah. So, hari keempat dia rasa better, dah tak rasa lapar. And Izwa pun yang bulu-bulu mata yang Izwa order baru je sampai. Nanti kan? So, hari ni Izwa rasa nak buat makeup tutorial untuk cat eye lah. Cantik. Ha, yang ni lebat. Sebab kita ada bulu-bulu mata yang boleh buat cat eye. Ha, so, jom kita buat tanpa membuang masa lagi. Enjoy the video. Okay, so kita start dengan foundation. Contouring sikit-sikit. Rata-ratakan. Izwa guna apam anas eh. Oh ya, yeah. Penjualan anas terpaksa diberhentikan seketika untuk bagi laluan pada baju Melayu. Baju Melayu untuk hari raya. So korang boleh, kalau korang nak beli baju Melayu, korang boleh visit Izwa punya personal Facebook lah, Izwa Taib, ataupun personal Instagram. Dia akan ada kat situ. Sebab Izwa tak campurkan baju Melayu dengan Izwa.my, nanti orang keliru pula kan. Tapi kalau campurkan apa salahnya? We'll see. Okay. Baju Melayu tu cantik-cantik tau. Dia pakai kain, apa nama dia? Kain Elra Crab Zenotti. Something like that lah nama dia. Dia apa ni? Sejuk, sedia berat. So kita ada few designs, ada baju Melayu fit, ada baju Melayu TMJ, Teluk Belanga lah. Lepas tu ada kurta, ada jubah, ada macam-macam. Korang boleh visit nanti untuk persediaan raya, untuk husband, untuk anak, untuk korang sendiri. Eh, ni untuk lelaki, untuk perempuan tak ada. Okay, lepas tu kita pakai concealer. Actually, Anas pun ada jual concealer. Tapi, Izwa nak habiskan yang Izwa ada dulu. So, banyak lagi. Ada 2-3 lagi tak habis lagi. So, lepas dah habis ni, Izwa akan gunakan Anas concealer lah. Kita takkan bayang bazin. Concealer buat mata. Okay, yang ni penting okay, sebab kita nak nampak efek macam kucing tu. So, kalau kucing dia kena ada extra sikit kat sini. Kalau korang nak tiru warna kucing korang pun apa salahnya, belang-belang ke. Tapi hari ni Izwa cuma buat mata je. Lepas tu bubur loose powder bawah mata. Izwa tak letak satu muka lagi. Tak tahulah rasa macam tu hari ni. Suka hati je. Ikat rambut lah macam panas pula kan. Imas. Okay, now we'll start with the eyebrow. Okay. Untuk cat eye ni, kita punya kening dia kena tebal sikit. So, pandai-pandailah korang adjust. So, Izwa ni pun akan buatkan kening Izwa macam tebal sikit. Oh, nampak macam garang gitu eh. Gitu. Okay. Nampak tak kening Izwa dia straight dan tebal. So, nampak ke efek mata cat eye tu, kita buat kening yang macam ni. Lepas tu boleh prime sikit mata. Izwa tak suka sangat prime mata, tapi untuk this purpose, I will do it. Nampak flattering kan? Voila! For this cat eye look, again, Izwa akan gunakan Anas Paradise. Sebab sebenarnya Izwa nak cakap dengan korang, sebenarnya tak payah nak beli makeup mahal banyak. Tak payah nak beli makeup. So ada kawan Izwa cakap, eh aku suka nak makeup tapi makeup aku tak complete. Sebenarnya tak payah tau. Apa yang ada je, kita gunakan dan kita be creative. Okay, so palette yang sama boleh guna untuk macam-macam look, banyak-banyak kali. So Izwa akan start with 5661. Ini bubuk kat crease. So agak mencabar sikit lah.
Cabar. Eh, bagi Zuan makeup ni challenging tau. Buka crease, lepas tu dia macam naik sikit gitu. Ha, macam tu. Gitu. Nampak? Buka dua-dua belah mata. Lepas tu blend-blendkan dia supaya dia nampak kemas lah. Tak dia edgy-edgy tu. Macam tu. Okay, lepas tu Izwa akan cut the crease gunakan brush yang korang selesa lah. Kadang-kadang Izwa guna brush kecil, kadang-kadang guna brush besar. So Izwa buat half cut crease, so tak sepenuhnya, just belah dalam je. So ingat kalau korang jenis mata macam Izwa, hooded eyes, dia punya crease tu bila kita cut dia kena atas sikit. Macam kita buka mata ni nampak garisan lipatan mata ni kan, dia kena atas sikit. Kalau tak, rugi je, susah payah je korang buat crease tapi tak nampak pun. Macam ni tau. Okay, now Izwa akan set the crease dengan warna ni, Milky Way. Okay, tap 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 je macam tu. Sebab tadi kita pakai concealer, kita tak nak concealer tu bergaris-garis nanti bila buka tutup mata. Sebab dekat area sini, dia ada tendency untuk bergaris-garis, so we don't want that. Okay, now Izwa akan buat, Izwa akan gunakan ni, Anas Eyeshadow Stick Code Cashmere. Dia ni sangat ni tau, sangat pigmented lah, tengok mak. Saya nak bagi nampak apa glitter, nampak metallic dekat mata. So it's either, actually benda ni boleh apply directly to the eye, tak payah pakai brush pun tak apa. So kita bubur dekat sini. Cantik kan? Okay, nampak dia macam shining kan? So Izwa bubur sekali kat bahagian dalam mata dengan bahagian bawah mata. Alang-alang tu dah pegang dia. And then Izwa akan kembali ke Anas Paradise Palette. Kan? Dah comot dah ni. And then Izwa akan ambil warna ni, The Star Is Blind. Sebab dia dia sangat menyerlah tu kalau kita pakai. Okay, this one kita buka bawah ni. So dia nampak shine bright like a diamond, right? So dia ada macam mixture of two colours, dia macam ada tone gitu. Okay. And then yang bahagian kat luar ni nampak dia macam tak cantik kan? Kita ni lah, blend je lah. Blend sampai tak nampak edge, nampak dia natural. Lepas tu ambil balik warna 5661 ni, bubur kat bawah mata. Apa gelap eh? Okay, kemaskan sampai dia cantik dia macam ni, simetri. Izwa susah sikit nak simetrikan sebelah kiri kanan mata. I ada problem. Okay. So, siapa yang ada mata jenis cat eye tu memang dah bersyukur sangat lah. Memang makeup apa pun memang cantik. Tapi kalau macam kita-kita ni, kena lah create another illusion supaya mata tu nampak macam mata kucing, kan? So, pada korang yang masih belum download buku Izwa, buku yang mengisahkan tentang cara-cara untuk identify bentuk mata dan teknik-teknik yang sesuai untuk makeup mata berdasarkan bentuk mata korang. So korang boleh download secara percuma dari website Izwa, www.izwa.my, www.izwa.my. Pergi terus ke website tu, enter your email, enter your name and then click download. Bila korang klik, korang akan terus dapat akses pada e-book tersebut secara percuma. Tak ada hidden charge semua. Sebab Izwa buat buku tu supaya korang dapat
macam ni supaya korang lebih faham macam mana nak makeup. Sebab ni dah tahun 2020 kan, jadi makeup tu kenalah sejajar dengan tahunnya. Jadi macam instead of korang makeup biasa-biasa je and then mata tu tak nampak terserlah, kalau korang tukar sikit teknik, teknik yang bersesuaian dengan mata korang, and then makeup korang tu akan jadi nampak better, nampak lagi cantik. So memanglah makeup ni tak ada restrictions, suka hati nak makeup macam mana kan. Tapi apa salahnya kalau kita cuba, and then apa salahnya kita cuba untuk dapatkan better results. So korang boleh terus download buku tu sekarang ataupun lepas habis video ni. Okay, sekarang Izwa nak pakai Anas Liquid Eyeliner. Tak nampak tulisan dia halus sangat sebab dia ada sharp tip. Okay, dia punya eyeliner ni memang sharp. So sekarang Izwa akan lukiskan cat eye. Cat eye, kira macam buat wing lah kat tepi ni. Nak buat wing macam ni tau. Kita gariskan dulu untuk ke atas. Gariskan dulu. Izzo ada buat tutorial macam mana nak pakai eyeliner, macam mana nak buat wing. Nanti Izzo akan letak link dekat bawah ni. And then kita cantumkan dia kat sini. Okay, eyeliner dah siap. Nampak tak Izzo letak apa ni, ada pointy sikit kat hujung belah bawah biar mata kita nampak macam kucing. Wow. Okay, lepas tu kita pakai celak bawah mata. Warna putih. Ya Allah, comotnya celak aku ni. Warna putih kan? Dia senang comot. Bersihkan sikit. And then, bawah mata sini. Lepas tu nak bagi mata galak lagi, Izzo akan gunakan Anas Highlighter in Sun Kiss. Warna dia macam gold. Lepas tu kita akan bubuh dia dekat atas. Yang ada ruangan kosong ni. Fill in the blank. Macam tu, nampak tak? Okay, now kita akan pakai false lash. Izzo akan pakai macam ni. Sebab dia nampak fake sangat. And then dia akan create the illusion of the cat eye tu kan. Bulu mata letup dah pakai letup kan. Okay, now Izzo akan gunakan mascara Ultra Madness Super Volume Mascara daripada Anas untuk ni ha. Bagi dia nampak sama. Buat bulu mata bawah juga. Sedih je kadang bulu mata bawah tak cukup banyak. So kalau korang nak pakai False lash untuk bawah mata ni boleh juga. Hasan, kejap eh. So gunakan mascara Anas ni dia untuk bawah mata. Dah nampak lebat bulu mata korang. Nampak? Balance lah atas. Bulu mata atas dah lebat, so kita balancekan dengan bawah pun bagi lebat. So tak payah pakai bottom false lash. Okay? Dia dah okey dah. So cat eye dah siap. Izwa akan kemas-kemaskan lagi keseluruhan muka pakai loose powder, contouring. Macam ni ada parut kan? Kita conceal semua. I'll be back after this. Blusher Anas. Peach please. This is my favorite coat. Dia ada dua coat. Satu pink rosy. Lagi satu peach please. So, tapi Izzo lagi suka peach please. In every makeup tutorial Izzo buat, semua Izzo pakai peach please. So, kalau dicampurkan kedua-dua warna, peach please dengan pink rosy tu, dia akan menjadikan warna coral. Lagi cantik. Gitu kan? Okay, for the lips, Izzo akan pakai warna coklat gelap ni daripada Sephora. Izzo tak tahu apa kod dia. Ada tulis. I cannot see, it's too dark. So, dekat Sephora tu, masa Izzo beli ni, Izzo tengok warna yang paling gelap tu Izzo ambil. So, Izzo pakai lip liner dulu sebab warna gelap ni susah sikit takut comot kan. And then, pakai.
Izwa tinggalkan sedikit ruangan and then Izwa akan top dengan warna merah metallic. This one I got from Body Shop. Scarlet Steel 015 the code. Merah dia agak berkilat sikit. So bila Izwa blend the two color together, effect dia jadi macam ni. Okay, semuanya dah siap. Akhir sekali Izwa gunakan Anas highlighter. Habis dah kan tangan. Sendilah Izwa kalau buat makeup, conteng tangan, conteng kaki, conteng semua. Okay, ni Anas highlighter Izwa gunakan kat atas ni tadi. Gunakan, kita buka kat sini. Ha, gitu, complete this look. Barulah. Oh, cantik. Give me that glow, baby. I want that glow. Siap dah. Okay. Nak ambil gambar dengan kucing tapi kucing tengah tidur. Kesian pula dia tidur. Okay. So guys, what do you think of this makeup? Nampak macam kucing tak? Mata pun narrow ke bawah gitu eh. Thank you so much for watching this video sampai habis. Izwa juga berharap untuk berhubung dengan korang, to be connected with you guys. Menerusi Facebook dan Instagram, korang jangan lupa follow Izwa di Facebook dan Instagram, izwa.my. Dan juga, kalau korang suka video ni, tolonglah belanja sikit Izwa, like dan subscribe to this channel, izwa.my. So guys, itu sahaja untuk hari ni. Thank you so much for watching. Jumpa lagi korang di video akan datang. Bye-bye.